Ini melawan Pak Huhu ini. Fokus nih, Pak. Wah. Mundurnya ben ketok ning iki kok ana wujud. Siap, wae gunamu, Pak. Oke. Okay. Siap. Nomor G tebel wae. Out. Kepul. Main lagi. Hari. Ayo, lah. Modok, CD, CD.
Waduh. Kencang ya. Itu permainan. Kanan. Kayaknya kote kumur. Marang membeli. Halo Pak Nawar. Iya Pak Nawar. Halo. Siap dicukur Pak War. Lah, dia lagi. Awas.
Mantap. Mantap. Saya selalu. Saya kurang sabar.